Macam baru ni lah ada orang telefon masa di Radio Ikim. Dia telefon tanya, saya ada isteri, dia kata isteri saya ni bila saya sembahyang dengan dia, habis sembahyang, saya nak sembahyang sunat. Tapi habis sembahyang baca doa tu sebelum sembahyang sunat, saya akan salam dulu dengan isteri saya. Tapi isteri saya tak mau salam lagi lah. Sebab apa? Dia kata tak, kita takut batal sembahyang. Dia pegang dengan Syafi'i dia. Oh, ayat tu. Dia pegang dengan Syafi'i dia. Saya pula pegang dengan pandangan mazhab Hanafi yang kata kalau pegang isteri selagi mana tak bersetubuh, tidak batal wuduk. Jadi macam mana Ustaz nak buat ni? Saya kata ni masalah aplikasi saja. Nah, janganlah pergi kata ni pula jadi ta'asub pula. Bukan masalah ta'asub, tak ta'asub ni. Ini masalah cara kita nak buat macam mana. Abang mesti kena salam kan lepas tu. Dan salam pula mesti kena sentuh tangan dengan tangan kan? Baik, boleh tak kalau si isteri tu letak tangan dia di bawah tudung? Menghinakah si suami dia tadi dengan sebab isteri tu letak tangan bawah tudung? Astagfirullah, hangat aku najih ke apa? Siapa yang teruk ni? Yang teruk tu yang duk pikir macam tu lah. Apa salahnya kalau isteri tu dah, kita nak sembahyang sunat sekejap, rai kan? Kalau kamu nak ikut mazhab Hanafi, silakan, tak ada masalah. Tapi jangan paksa orang untuk pegang dengan pandangan kamu. Jadi siapa yang ta'asub lah ni? Yang pegang dengan mazhab Syafi'i tadi ke? Yang duk suruh orang ikut dengan hak pandangan dia? Yang suruh ikut pandangan dia tu lah. Nampak tak? Ha, jadi soalan dia nak tanya tu masalah nak suruh keluar pada ta'asub. Saya kata ni bukan masalah ta'asub tak ta'asub, ni masalah cara. Reti cara senang dia pun, tak tu pun buat teruk kan? Saya tak kata lah itu dalam radio, tak kira takut buat teruk pula. Saya kata dengan bahasa lembut lah. Baik. Boleh faham tuan-tuan? Ha, dia ada orang kadang-kadang ni bila sebut mazhab ni, dandan dia buat muka, dia buat cebek mulut. Nah, dia buat juih mulut. Dengar-dengar mazhab, mazhab. Kita ikut Rasulullah. Ih, buh menampak sudah ibu roti. Pak ni kena buh tu, kena buh menampak. Kita terang panjang-panjang, terang panjang-panjang, dia tak mau faham. Nah, dia ingat kita ikut mazhab ni seolah macam tak ikut Rasulullah. Kita ikut Rasulullah. Habis tu kami ikut mazhab Imam Syafi'i tu ikut siapa? Gotamuk Buddha. Ha? Ni kami duduk semayang macam ni. Ikut siapa kami semayang ni? Nah, kita dah tak hidup dengan Rasulullah. Nabi kata dalam hadis, "Sallu kama ra'aitumuni usalli, khudhu 'anni manasikakum." Ambil daripada aku cara aku buat haji, kata Nabi. Ambil cara solat, tengok macam mana aku solat. Kita tak tengok Nabi solat macam mana. Kita tak tahu macam mana Nabi solat. Melalui hanya bacaan hadis. Tu pun bukan semua hadis kita kumpul. Tengok satu persatu. Maka ulama-ulama mazhab ni telah kumpul dengan juhud mereka, dengan sungguh hati mereka ni, dengan ikhlasnya hati mereka, mereka susun ikut turutan satu persatu berdasarkan hadis Nabi dan sebagainya, tapi dikeluarkan dengan bahasa fiqh untuk masyarakat amalkan. Nampak tak? Tengok-tengok pi kutuk pula ulama-ulama dulu, seolah-olah macam dia turuti semua. Macam dia baca semua hadis ya. Lepas tu bila Imam Syafi'i tidak terima hadis ni, mazhab Hanafi terima hadis ni, dia kata Imam Syafi'i tak jumpa hadis. Nah, padahal imam-imam ni dah jumpa hadis tersebut, tapi mungkin dia tidak amalkan hadis tersebut. Dan Imam Abu Hanifah pun mungkin dia tengok hadis yang diamalkan dalam mazhab Hanafi, amat mazhab Syafi'i, tapi dia tidak menerima dengan amalan tersebut. Kerana apa? Kerana berdasarkan sanad, berdasarkan kepada wajah nazar ataupun pandangan Imam Hanafi, Abu Hanifah, dengan pandangan dengan usul fiqh dia, kata tak boleh. Kerana mereka ada usul dalam keluarkan pandangan. Kita ni ikut-ikutan. Lepas tu buat kemah. Nah, sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan dengar orang yang cakap macam tu, elakkan terus. Kerana tahu dah duduk dengan orang yang macam ni, kalau mengaji lagi jadi bodoh daripada jadi reti. Nampak lah? Nah, dia ni serupa dengan orang yang nak pergi naik atas gunung, pergi ambil ayak. Suruh. Kita senang pergi ke R&A, pergi ke kedai apa ni, BHP tu, beli ayak Swiss apa ni, Spritzer. Nah. Beli tu. Kalau kita gaduh nak kena korek juga kali dengan ayak bawah tanah tu. Kita ni nak korek, nak kena ambil tanah ni. Tak boleh beli tu, bid'ah. Sebab kita ambil yang telah diletakkan dalam botol. Korek sendiri. Nampak tak? Ni macam tu juga. Orang hak jenis, dia nak pergi korek sendiri Quran hadis, serupa dengan dia reti, kemudian nak keluar hukum sendiri. Kita ni ambil yang dah sedia dah. Minum senang. Nampak tak? Ha, tu yang saya selalu cerita tu, ada seorang hak main jumpa Pak Kiai tu. Ha, main-main jumpa dengan Pak Kiai ni. Dia perang-perang kata ni kita ni duk ikut. Kiri-kiri qala Syafi'i, kiri qala Abu Hanifah, kiri qala Malik. Ya apa duk qala-qala ni apa semua? Qala Rasulullah, qala Allah. Ha, senang. Kata Allah, kata Rasulullah tu. Ni qala Imam Malik, qala Imam Syafi'i. Apa? Oh, tok guru dia pun dengar. Dia memang tok guru memang macam tu. Dia dengar. Dia nampak kemah teruk kan ni kan.
Lepas tu dah nampak banyak sangat cakap, panggil bini dia, buat ayak tak? Bini pun buat ayak. Minta tak jap, buh cawan dua. Oh, dah lama dah cakap tu, minum ayak tu. Ya, mak, Pak Long ni pun ambil lah ayak, nak pergi tuah. Eh, jangan, minum tu. Minum tu daripada jap tu. Tok Guru tak minum tu daripada jap tu. Dia kata, Tok Guru takkan minum jap kot. Tuang lah ayak dan cawan, senang sikit nak minum. Ah, tu jawapan dia, Tok Guru tak. Tu jawapan daripada Ha'am sembang daripada awal sampai habis. Tu jawapan. Jawapan dia jak ya tuan-tuan. Tengok. Nah. Jadi pok ni kalau dia jawab dengan Quran hadis, dia bagi jak ya. Lagi senang dia ambil jak tu, buh tak pala tu. Itu lagi senang. Nampak tak? Tu ya jak tu lah jawapannya. Sebab apa? Kami ni nak ambil terus daripada asalnya tadi kami tak mampu. Jadi kami ambil yang telah dituang oleh Imam Malik di dalam cawan Imam Malik. Kami ambil yang telah dituang oleh Imam Syafi'i dalam cawan Imam Syafi'i. Jadi hakikatnya daripada benda yang satu tu juga. Al-Quran dan hadis. Tapi siapa yang sadurkan, siapa yang telah saringkan, yang ambil yang terbaik. Al-Quran tu terbaik, hadis tu terbaik. Tapi siapa yang nak pilih yang boleh diamalkan ataupun tidak? Para ulama' ni lah. Maka kami ambil yang daripada tuang. Kami minum daripada tuangan mereka. Tu cara kami buat. Nampak tak? Bukan bermakna kami bila ikut Imam Syafi'i, kami menolak Rasulullah. Hakikatnya itu jalan yang sama. Ikut Imam Syafi'i bermaksud ikut Rasulullah. Nampak tak? Ha. Ni kita puak ni tak mau faham. Teman-teman lah, kena suruh ikut dia. Ha, tu tak tahan tu. Imam Syafi'i tak jumpa. Tapi mengikut pandangan saya, pandangan hang. Daripada ikut hang dengan Imam Syafi'i, mana aku nak ikut? Lebih baiklah ikut imam yang telah diketahui ibadahnya, telah diketahui akhlaknya, telah diketahui ilmunya. Kita ni akhlak dia pun tak boleh nak ikut. Ibadah Imam Syafi'i pun kita tak boleh nak ikut. Kita pun ikut ibadah Imam Abu Hanifah. Yang orang duk kata kalau kata Imam Abu Hanifah tak ikut pun tak apa. Imam Syafi'i tak ikut, tapi kita ikut qala Rasulullah, qala Allah. Imam Abu Hanifah satu malam 1000 rakaat. Ni haduk hentam imam-imam mazhab apa semua ni, hang sembahyang berapa rakaat semalam? Jangan tanya tentang baca Quran lagi. Semayang berapa rakaat? 2 rakaat pun buat teruk. Update status Facebook laju. Sebab nak like 20,000, 13,000 like. Nak bagi kemas sikit, update kot belah politik sikit. Nah, mufti tapi duk main kot politik sikit, perang. Oh, nampak orang ramai menyokong ni. Oh, viral. Nampak tak? Ni orang panggil tak tahu hadaf. Ni orang panggil tak tahu kedudukan. Ni orang tak tahu, orang panggil tak tahu, tak ada kerja, orang panggil tak ada kerja lah kali senang. Faham tak? Ha. Nampak senyap ni? Orang dia kot. Ha? Baik. Boleh tak? Ha? Ni nak cerita tu je, panjang